Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sekarang pukul 7 pagi. Saya sudah sampai di pejabat kuasa syop kerana hari ini ada banyak kerja yang perlu diselesaikan. Yeah. Tuan-tuan dan puan-puan, selamat datang ke siri video saya. Ini video peribadi, personal. Yeah. Kalau di kuasa syop tu, itu video official. Ini video peribadi, personal. Sebab tu gambar-gambar amatur. Yeah. Tak ada make up, tak ada apa benda semualah. Yeah. Jadi, saya sudah 2 hari berturut-turut menceritakan tentang hibah bercaga. Jadi orang tanya saya, betul ke hibah bercaga ni boleh buat? Betul ke wasiat syok membuat penyelidikan ke main tembak-tembak aja boleh buat? Kan? Jadi sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan, kita telah pun buat penyelidikan dan penyelidikan ni kita rangkumkan dua topik utama, iaitu hibah bersyarat dan juga hibah harta bercaga. Ya, dan dalam penyelidikan ni apa yang kita buat adalah kita, bukan kita lah, kita bagi grant pada universiti. Universiti buat, ya, bukan kita, saya tak tahu apa-apa, ya. Jadi kita bagi pada universiti, universiti buat. Dan universiti bagi laporan hasil penyelidikan kepada kita selepas siap dibuat penyelidikan tersebut. Penyelidikan itu kita rangkumkan dua perkara, hibah bersyarat dan hibah harta bercaga. Kita buat pada tahun 2017 dan ini adalah laporan penyelidikannya, ya, hibah bersyarat dan hibah harta bercaga yang dilaksanakan pasukan penyelidiknya adalah 4 orang, iaitu Ustazah Dr. Noliza Muhammad Said, UKM, Ustaz Dr. Muhammad Zamro Muda, UKM. Dan kita ada dekat situ Allah yarham Ustaz Rizwan Awang, ya. Semoga Allah memberkati rohnya, ya. Juga menyumbang kepada penyelidikan ini serta Profesor Madya Dr. Nasrul Hisham Nur Muhammad daripada UTM Johor Bahru, ya. Jadi kita bagi grant penyelidikan ni dan kita minta mereka ni adalah orang-orang yang pakar, orang-orang yang berpengalaman, orang-orang yang berpengetahuan tinggi dalam bidang fiqh mawaris. Penyelidikan ni bukan saya yang buat, ya. Saya tak tahu apa-apa. Ya, yang tahunya ialah penyelidik-penyelidik kita. Jadi hasil daripada dapatan penyelidikan ini sepanjang 197 muka surat, mereka telah mengkaji pelbagai pandangan daripada mazhab-mazhab yang berbeza berkenaan dua isu ini, dan juga mereka juga mengkaji tentang kes-kes yang sedang berlaku di Malaysia, dan daripada situ kita dapat garis panduan penyediaan hibah yang mengikut hukum syarak. Saya ulang balik, ya, hukum syarak ni maknanya bukan Syafi'i saja, ya. Kalau kita kata hukum syarak Syafi'i saja, kita kena semak baliklah. Tapi di Malaysia memanglah keutamaan diberikan kepada pandangan daripada mazhab Syafi'i, tetapi pandangan daripada mazhab lain tidak ditolak, ya. Itu kita kena faham, ya. Dalam urusan muamalat, urusan muamalat ni, ya, jangan sentuh urusan lain, urusan lain saya tak tahu. Urusan muamalat, ya. Jadi daripada penyelidikan inilah kita dapat format, kita dapat kaedah bagaimana hibah bersyarat dan hibah harta bercaga boleh dilaksanakan di Malaysia, ya. Jadi tidak timbul isu sama ada ia boleh dibuat atau tidak boleh dibuat, ya. Dan dia rentetan kepada pertanyaan orang ramai kepada saya, boleh tak kami menyediakan dokumen sendiri? Boleh, tak ada masalah. Ada lagi orang tanya, boleh tak kami nak sediakan dokumen ni yang ada template? Ya, ada banyak orang kat luar sana yang menjual template hibah. Boleh tak kami buat dokumen kami melalui template itu? Boleh, tak ada masalah tuan-tuan dan puan-puan. Ya, bukan saya kata tak boleh, ya, boleh. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan kena ingat bahawa setiap orang daripada kita mempunyai situasi yang berbeza. Tak sama, bukan semua orang ada situasi yang sama. Satu bentuk dokumen mungkin berkuat kuasa dan efektif untuk satu orang, tetapi format yang sama tidak efektif untuk orang yang lain kerana situasi dia berbeza, ya. Sebab itulah kita di Wasa Shop, kita sangat mengambil berat tentang kesahihan dan juga tentang kepatuhan syariah setiap dokumen kita. Dan dokumen itu dibuat secara tailor-made. Tailor-made tu maknanya apa? Tailor-made maknanya kita jumpa ahli, kita buat dokumen tu mengikut keperluan ahli. Kita jumpa Abu, kita buat dokumen itu mengikut keperluan Abu. Bukan satu dokumen boleh memenuhi keperluan semua orang, sebab semua orang situasi berbeza. Ya, jadi itu yang paling penting. So, kalau tuan-tuan kata nak buat murah, silakan, tak ada masalah. Sebab saya tahu memang ada penyedia template di luar yang menjual dokumen template dia dengan harga semurah dinner plate ayam goreng, ya, restoran makanan segera yang terkemuka. Kalau tuan-tuan nak murah lagi, buat sendiri, tak ada masalah. Macam kita repair kereta lah, analoginya kita repair kereta, ya. Tak ada undang-undang kata kita mesti pergi bengkel. Tetapi saya sebagai tuan punya kereta, saya nak memastikan bahawa yang mengendalikan, yang membetulkan kereta saya yang rosak ni adalah profesional, yang tahu apa yang dia buat,
Ya, saya boleh buat sendiri, tapi mana saya tahu, saya bukan mekanik kereta, saya bukan engineer kereta. Ya, jadi saya boleh buat sendiri, tak ada masalah. Tuan-tuan dan puan-puan boleh buat sendiri, repair kereta sendiri, tak ada masalah. Tapi kalau kereta tu meletup besok, sendiri tanggunglah, kan? Jadi membuat dokumen pun serupa. Kita boleh buat dokumen sendiri. Kita boleh buat dokumen template yang satu template fit semua orang, ya. Tetapi sama ada ia berkuat kuasa, ia efektif atau tidak dari segi undang-undang, itu adalah satu perkara yang berbeza. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, kalau nak buat dokumen, pastikan buat dengan profesional yang mempunyai sokongan berpanjangan, perpetuity. Ya? Jadi tak ada masalah nak buat sendiri, tapi dokumen ini kita buat adalah untuk menjaga kebajikan waris kita, dan kerana itu kita jangan ambil risiko dokumen ini tidak berkuat kuasa kepada kita. Ya? Jadi itu saja pesanan saya untuk hari ini. Jangan keliru, jangan buntu tuan-tuan dan puan-puan. Rancang harta dan urus pusaka kini tepat dan mudah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.